Selepas bertemu dan berbincang, akhirnya dipersetujui timbalan Presiden PKR Azmin Ali kekal merasmikan Kongres Pemuda dan Wanita PKR di Melaka esok, manakala Dr. Wan Azizah Wan Ismail akan menutupnya. Dalam sidang akhbar di Parlimen hari ini, Menteri Hal Ehwal Ekonomi itu juga mengesahkan rakan-rakannya yang dipilih pada pemilihan Kongres Parti tahun lepas turut sama hadir ke Kongres berkenaan. Terdahulu, Azmin mengadakan pertemuan bersama beberapa pemimpin PKR yang dikatakan daripada kem beliau sebelum menghadiri mesyuarat Biro Politik PKR yang dipengerusikan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim di Parlimen. Mengulas mengenai pertemuan itu, kata Muhammad Azmin, ia menyentuh mengenai kedudukan parti dan persiapan Kongres yang dimulakan dengan Perasmian Angkatan Muda Keadilan Wanita PKR dan Kongres PKR. Kehadiran Azmin dalam mesyuarat Biro Politik PKR petang tadi adalah yang pertama untuk Menteri Hal Ehwal Ekonomi untuk tempoh lebih setahun. Isu Perasmian Pemuda dan Wanita PKR baru-baru ini menampakkan lagi parahnya keretakan dalam hubungan dua kumpulan bertentangan dalam parti itu sehingga membawa kepada pemecatan beberapa pemimpin. Ahli Parlimen Gombak itu namun enggan mengulas mengenai timbul isu Kongres kedua-dua parti itu di sebuah hotel di ibu negara seperti mana tular dalam media sosial dalam minggu ini. Sekian saja dari Dramawan. Teruskan memberi komen yang positif dan membina. Sila tekan butang subscribe dan loceng untuk berita terkini.